بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Rabbi syurah li sadri wa yasin li amri wa ahlal uhdatan li lisani yafqahu qawli. Rabbi zilini ilma wa rizukni fahma amma ba'ad. Alhamdulillah, pada pagi Jumaat yang penuh barakah ini, marilah kita sama-sama memanjatkan rasa kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu SWT dan dengan limpah dan kurnianya, kita masih lagi diberi kesempatan, masih lagi diberi ruang untuk berkumpul dan saling ingat mengingati sesama kita dalam perkara kebaikan. Selawat dan salam ke atas jujuran besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga serta para sahabat sekalian yang telah membawa kita dari kegelapan kejahilan kepada cahaya Islam yang penuh dengan rahmat. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya hari ini merupakan hari Jumaat, penghulu kepada segala hari hari ini diganti digandakan pahala dan dimakbulkan doa. Oleh yang demikian, amat rugilah sekiranya kita tidak mengambil uh, waktu atau hari yang penuh perbekatan ini dengan kita tidak memanfaatkan untuk menambahkan ilmu, untuk memperbaiki diri dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Taala. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini bukan sahaja sekadar rutin tetapi menjadi satu majlis ilmu yang di, yang diberkati yang meninggalkan kesan kepada hati dan amal perbuatan kita. Dan insya-Allah pada kesempatan yang singkat ini saya ingin mengajak diri saya dan juga para hadirin sekalian untuk kita sama-sama menghayati uh, hadis ke-25 daripada hadis 40 Imam An-Nawawi yang membincangkan tentang keluasan makna sedekah dan keadilan dalam pemberian pahala. Semoga apa yang dikongsikan nanti dapat menjadi peringatan buat kita semua dan seterusnya diamalkan dalam kehidupan seharian. Baiklah, saya akan bacakan dulu matan hadis ke-25 ini yang mana tajuknya adalah Kurniaan dan Keluasan Rahmat Allah SWT. Matanya berbunyi, An-Abi radhiyallahu anhu أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجر ويصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن لكم بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تمحي بحميدة صدقة، وكل تحليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة، قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال أرأيت لو وضعها في الحرم أكان عليه وزر فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر Terjemahan kepada hadis ini adalah daripada Abu Zar radhiyallahu anhu bahawa beberapa orang sahabat berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah orang-orang yang banyak hartanya telah pergi membawa pahala yang banyak. Mereka bersolat seperti kami bersolat. Berpuasa seperti kami berpuasa. Tetapi mereka boleh bersedekah dengan lebihan harta mereka. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Bukankah Allah telah menjadikan untuk, untuk kamu sesuatu yang boleh kamu sedekahkan? Sesungguhnya, bagi kamu dengan setiap kali takbir, dengan mengucapkan Allahu Akbar, adalah sedekah. Setiap kali tahmid dengan mengucapkan Alhamdulillah adalah sedekah. Setiap kali tahlil mengucapkan La ilaha illallah adalah sedekah. Amar ma'ruf membuat kebaikan adalah sedekah. Nahi mungkar adalah sedekah. Dan pada kemaluan kamu adalah sedekah. Iaitu dengan menggauli isteri. Para sahabat bertanya lagi. Wahai Rasulullah, apakah apabila salah seorang daripada kami memuaskan nafsu syahwatnya maka dia mendapat pahala sedekah jawab baginda sallallahu alaihi wasallam apakah pendapat kamu seandainya dia memuaskan nafsu syahwatnya pada yang haram adakah ia dikenakan dosa begitulah sebaliknya kalau dia memuaskannya pada yang halal maka dia mendapat pahala Para hadirin sekalian, hadis ke-25 pada hari ini membawa mesej yang sangat besar iaitu tentang keadilan, tentang keluasan rahmat Allah Subhanahu taala. Hadis ini menjawab persoalan yang kadang-kadang sering bermain di fikiran seorang manusia. Kadang-kadang manusia me me melontarkan persoalan, adakah orang miskin kurang peluang untuk mendapat pahala berbanding orang kaya? Jadi datangnya hadis ini, Rasulullah menjawab melalui hadis ini yang mana hadis jawapan Rasulullah sangat jelas. Iaitu tidak. Islam tidak menjadikan harta sebagai syarat utama untuk manusia mendapatkan gajaran pahala. Sebaliknya Islam melihat kepada usaha, Islam melihat kepada niat dan juga kebaikan yang dilakukan oleh seseorang. Baik, latar belakang hadis ini kita boleh tengok ya. Hadis ini menunjukkan bahawa terdapat dalam kalangan sahabat ada yang tidak mempunyai harta untuk bersedekah. Mereka, para sahabat ini menaruh perasaan cemburu terhadap orang kaya yang dapat bersedekah dengan harta mereka. Perasaan ini timbul kerana mereka telah kekurangan pahala daripada sedekah sebagaimana yang dilakukan oleh orang kaya. Sedangkan mereka tidak mahu kekurangan itu berpanjangan. Okay. Para sahabat telah melihat melihat orang kaya ini boleh bersedekah dengan harta, boleh membantu orang ramai dan seolah-olah mengumpul pahala yang sangat banyak okay? para sahabat yang bertanya ni mereka bukan iri hati dengan harta uh, mereka yang kaya ini, mereka tidak iri hati tetapi mereka bertanya kepada Rasulullah kerana bimbang akan kedudukan mereka ini di sisi Allah maka Rasulullah SAW menjawab kebimbangan ini dengan satu pendekatan yang sangat mendidik iaitu dengan meluaskan makna sedekah itu. Tidak hanya tertumpu kepada harta, tetapi perkara lain juga boleh um, kita kategori dikategorikan sebagai sedekah. Kan? Okay. sikap ni amatlah terpuji kerana mereka cemburu itu, para sahabat itu cemburu bukan pada hartanya. Tetapi mereka cemburu kerana pahala yang uh, didapati oleh sedekah harta itu tadi. Baik, nah, hadirin hadirat dan dirahmati Allah sekalian okay. Jika kita ingat lebih Jika kita ingin Tengok dengan lebih dalam lagi okay. Peristiwa ini Peristiwa tentang para sahabat ini Berlaku ke atas Orang-orang fakir Muhajirin Khususnya dan mungkin juga golongan ansar Yang sama nasib dengan mereka Di mana mereka merasakan kebatasan mereka Mereka merasakan ketidakmampuan mereka untuk melakukan amal kebajikan. Mereka tidak kerana mereka ini tidak memiliki harta untuk bersedekah dan membuktikan kebenaran iman mereka. Okay. Sedangkan para sahabat ini juga mereka mendengar Rasulullah SAW bersabda bahawa sedekah adalah bukti kebenaran iman. Mereka juga membaca dan mendengar ayat-ayat Al-Quran dan hadis yang menganjurkan infak yang mana membelanjakan harta ke jalan Allah memuji mereka yang melakukan infak dan menjanjikan mereka yang berinfak ini dengan syurga-syurga yang seluas langit dan bumi. Jadi para sahabat, golongan sahabat ni tadi ni, mereka melihat saudara-saudara yang mempunyai harta menafkahkan harta mereka, ada yang menafkahkan keseluruhan harta, ada yang menafkahkan separuh daripada harta mereka dan ada juga yang menafkahkan membawa beribu-ribu dinar atau dirham lalu ditumpukan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga Rasul baginda sallallahu alaihi wasallam ini mendoakan bagi mereka yang berinfak ini uh, meredai dan memohon keampunan dan keridhaan daripada Allah Subhanahu taala buat mereka. Jadi dari sini jiwa-jiwa orang fakir ini mereka juga mengharapkan kelebihan itu. Okay? dan kedudukan yang sama seperti sahabat-sahabatnya uh, mempunyai harta tadi bukan kerana mereka ni hasad kepada harta dan bukan pula mereka ini inginkan kekayaan tetapi mereka ini ingin bersaing dan bertanding dalam kebaikan dan mendekatkan diri kepada Allah sebab itulah mereka ini datang berkumpul dan berjumpa dengan Rasulullah mengadu tentang keadaan mereka dan ini adalah uh, sedikit latar belakang mengenai hadis yang kita baca pada hari ini baik seterusnya kita lihat uh, Apakah intipati yang kita boleh dapat daripada hadis yang kita baca pada hari ini? Okay, kita lihat bagaimana uh, Rasulullah menjawab kepada para sahabat berkenaan dengan aduan ataupun uh, pertanyaan mereka tentang mereka yang tidak ada lebih harta ini. Bagaimana mereka ini juga boleh bersyadaka. Okay, Rasulullah SAW menyebut dalam hadis yang kita baca tadi Setiap tasbih adalah sedekah. Setiap takbir adalah sedekah. Setiap tahmid adalah sedekah. Dan setiap tahlil adalah adalah sedekah. Okey. Ini bermakna untuk sedekah ni kita tak perlu memerlukan harta. Kalau ada yang ada harta boleh. Tapi sekiranya bagi mereka yang tidak mempunyai harta, maka dengan bertasbih, maka dengan bertakbir, bertahmid, bertahlil juga dikira sebagai sedekah. Okay, setiap kali kita mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu semua adalah sedekah walaupun tidak melibatkan wang ringgit dan kita boleh lihat dalam surah al-ankabut ayat 45 Allah berfirman bismillahirrahmanirrahim waladzikrullahi akbar dan sesungguhnya mengingat Allah mengingat Allah lebih besar faedahnya dan kesannya. Okay. daripada sini dalam ayat ni dalam ayat surah Al-Kahfi pun disebut faedah berzikir kepada Allah, faedah mengingati Allah besar kesannya. Itu pahala tu tadi. Dan uh, Rasulullah juga bersabda uh, yang diriwayat uh, bersabda yang diriwayat hadis satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Al-Tirmizi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, siapakah hamba yang paling afdal di sisi Allah pada hari kiamat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, mereka adalah orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah. Jadi ini membuktikan bahawa ibadah ini tidak mempunyai memerlukan kos, tapi memerlukan kesedaran dan keikhlasan daripada kita semua. Dan sekiranya kita tahu, kita sedar dan sekiranya kita tidak mampu, maka berzikirlah kepada Allah. Dan zikir-zikir ini juga akan dikira, akan dicatat sebagai satu sadaqah. Baik, untuk intipati yang kedua daripada hadis itu tadi, apa yang boleh kita ambil adalah uh, selain daripada kita berzikir okay, uh, kepada Allah, okay, kita berzikir, Rasulullah SAW juga menyatakan bahawa menyuruh kepada kebaikan itu adalah sedekah dan melarang kemungkaran juga adalah sedekah. Okay. Apa maksud di okay, sini? Di sini maksudnya adalah peranan sosial seseorang Muslim itu juga dikira sebagai satu sedekah, satu ibadah. Contohnya, uh, menyuruh kepada uh, kebaikan okay, dengan menegur rakan dengan sehari berhemah. Sebenarnya ada rakan di kalangan kita, ada rakan-rakan yang kita rasa dia membuat satu kesalahan, kesalahan di sisi syariah. Okay, Maka kita menegur akan kita dengan berhikmah. ataupun memberikan peringatan kepada sahabat-sahabat kita tentang kewajipan uh, agama, kan? Dan seterusnya adalah mengajak dengan perkara-perkara yang bermanfaat. Jadi kesemua ini adalah merupakan contoh-contoh uh, yang, yang berada di bawah amar ma'ruf nahi, nahi munkar, yang membawa kepada perkara kebaikan dan melarang kepada perkara yang kemaksiatan. Ya, okay. namun begitu perlu difahami bahawa untuk amar ma'ruf nahi munkar ini kita perlu lakukan dengan cara yang berhikmah. Okay. dengan cara yang yang uh, tegas tetapi uh, maknanya sampai. Bukanlah dengan cara yang kurang hajar ataupun mengherdik, menghina tidak. Okey, bukan dengan emosi ataupun dengan paksaan. Ha, uh, kalau kita Uh, cuba untuk menegakkan amar ma'ruf nahi munkar tapi kita menggunakan pendekatan yang uh, tidak tidak menggunakan pendekatan yang berhikmah kan kita menghendak kita mencela jadi mencela menghina orang jadi macam mana kita nak mengajak orang itu apa untuk tidak terus meneruskan uh, membuat perkara yang maksiat membuat perkara yang uh, mungkar kan dia akan melihat kita uh, yang menghina itu sama je uh, kan? Jadi ya, sebab apa Islam ni tidak mengajar kita menjadi penghukum. Tapi Islam ini uh, mengajar kita untuk menjadi pendidik dan pembimbing. Okay? Jadi apa yang kita boleh ambil adalah dengan kita melakukan amal ma'ruf dan nahi munkar ini juga melakukan satu ibadah dan ibadah ini juga diberikan di, di pahala seperti mana pahala kesedekah sama right dan intipati yang ketiga yang kita boleh ambil adalah mengenai hubungan suami isteri sebagai satu sedekah. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, okay, bahagian hadis ini sering menimbulkan persoalan dalam kalangan sahabat sehingga mereka bertanya, adakah seseorang itu mendapat pahala dengan memenuhi syahwat dia? Sebab apa para sahabat ini bertanya persoalan soalan ini kepada Rasulullah? Sebab Rasulullah mengatakan bahawa di um, dalam hadis tadi, bagi mereka yang menggauli isteri mereka juga adalah merupakan satu saudara. Jadi Rasulullah menjelaskan bahawa sekiranya syahwat itu disalurkan secara haram maka ia ini berdosa. Tetapi jika syahwat itu disalurkan secara halal pada tempat yang halal maka ia ini beroleh pahala. Okay. Ini menunjukkan bahawa Islam ini tidak menolak fitrah manusia. Islam tidak menganggap kelepuluan jasmani itu merupakan sesuatu yang hina. Tapi Islam letakkannya dalam kerangka syariat dan niat yang betul perkara harus boleh bertukar menjadi ibadah apabila perkara-perkara okay? yang harus boleh bertukar menjadi ibadah apabila ianya dilakukan secara halal ianya disertai dengan niat yang baik dan ini kepada kebaikan uh, diri dan masyarakat jadi di sini kita boleh tengok dengan kita membuat kebaikan pada isteri kita okay, ataupun pada anak-anak kita juga sebelum niat kita baik maka itu juga dibeli akan diberikan ganjaran pahala sama juga seperti sedekah Okay, so ini adalah intipati uh, tiga intipati yang kita uh, dapat daripada hadis yang kita baca pada hari ini. Dan dalam hadis ini juga menerapkan tentang konsep niat. Kan? Hadis ini menerapkan satu prinsip penting dalam Islam iaitu niat. Okay, perbuatan yang sama boleh menjadi dosa jika salah cara. Perbuatan yang sama boleh menjadi pahala jika betul niat dan pelaksanaannya. Dan ini selari dengan hadis pertama Imam An-Nawawi Innama ha a'malu dunia. Sesungguhnya amalan itu berkaitan dengan dia. Jadi dalam kehidupan kita seorang Muslim ini sebenarnya penuh, penuh dengan peluang ibadah, penuh dengan peluang-peluang untuk di uh, mendapat pahala. Sekiranya segala ibadah yang kita buat, segala perbuatan yang kita buat ini diniatkan kerana Allah. Okay, jadi ini adalah uh, inspirasi penting yang kita uh, boleh uh, perolehi dalam hadis ini tadi. Hadis yang kita cakap pada hari ini sebenarnya sangat dekat dengan kehidupan seharian kita. Okay. Khususnya bagi kita ini yang bekerja dalam masa yang mencari rezeki dan dalam masa yang sama menguruskan keluarga. Islam tidak menjadikan kekayaan itu sebagai satu ukuran utama, pahala. Sebenarnya Islam membuka ruang kepada semua untuk beramal meskipun kita ni masing-masing dalam kesibukan bekerja dan uh, terdapat ikhlas masa. Sebagai contoh, bagi seorang pekerja misalnya, seorang uh, pelajar ataupun siapa saja, ucapan yang baik kepada rakan sekerja, kepada orang yang ada sekeliling, memberikan senyuman ataupun menenangkan semasa tempat kerja juga dikira sebagai ibadah termasuk dalam sedekah. Kan, setiap kali kita menyebut subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wa akbar, di celah-celah kita bekerja itu, dia tetap dicatat sebagai pahala di sisi Allah. Begitu juga apabila kita ni dalam melakukan dalam kita melakukan pekerjaan kita dan kita melakukan amanah yang kita galas kerja kerjalah dengan jujur. Okay? tidak menipu masa. Tidak mengambil hak orang lain dan menyelesaikan tugas dengan bersungguh-sungguh. Semua itu termasuk dalam dalam amalan kebaikan yang nilainya sama dengan sedekah. Pahalanya sama dengan sedekah. Dalam konteks amar uh, amal ma'ruf nahi mungkar juga, okay, seorang pekerja, okay, seorang sahabat perlulah menegur dengan hikmah. Menasihati rakan-rakan supaya tidak terlibat dengan perkara-perkara yang merosakkan integriti kita. Kan? Seperti rasuah, penipuan, ataupun salah guna kuasa. Jadi apabila uh, kita menegur, menasihati rakan-rakan untuk tidak melakukan perkara-perkara yang merosakkan integriti ini juga seperti sama uh, seperti sedang melakukan sedekah okey nilai yang sama uh, dengan bersedekah manakala bagi kita-kita ni yang bekerja okey yang berkeluarga punya keluarga berusaha untuk mencari rezeki yang halal okay, berusaha dah penat balik kerja nak layan pula pasangan nak layan anak di rumah tapi kita tetap juga berkhidmat dengan sebaik yang mungkin serta memenuhi tanggungjawab rumah tangga dengan niat kerana Allah maka semuanya itu boleh menjadi ibadah dan sedekah. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW dalam hadis ini tadi. Hadis ini mengajar kita bahawa tiada masa yang sia-sia sebagai seorang kita dan sebagai seorang Muslim. Selagi mana perbuatan yang kita lakukan itu kita niatkan kerana Allah dan dilakukan dengan cara yang halal, dengan cara yang betul. Okay, jadi kita jangan rasa kecil hati dan kita kadang-kadang, mungkin dalam kita kerja ni, kita nak ada tingkatan gaji yang berbeza. Dan kita kadang-kadang kita punya komitmen banyak. Kita tak mampu untuk bersedekah dengan nilai yang besar. Tapi jangan merasa keceh hati. Jangan merasa rendah diri. Jika tidak mampu bersedekah dengan uh, harta yang banyak. Cukuplah kita make sure diri kita memastikan bahawa setiap hari ni ada kebaikan yang boleh kita lakukan. Walaupun sekecil senyuman ataupun tutur kata yang baik. Mudah-mudahan kita ini semua tergolong dalam uh, dalam kalangan hamba Allah yang dapat menghidupkan semangat sedekah dalam seluruh aspek hidup kita sama ada uh, kita berada di tempat kerja ataupun berada dalam rumah ataupun uh, sama ada kita berada di dalam masyarakat. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sebagai penutup <coughs> saya berjeru adalah kita bersama-sama mengambil pengajaran bahawa Islam ini tidak memberatkan kita dengan amalan yang di luar kemampuan. Sebaliknya Islam membuka ruang yang sangat luas untuk kita berbuat kebaikan dalam apa juga keadaan. Hadis yang kita pelajari pada hari ini perlu kita hayati dan uh, hadis ini juga bila kita mengayat uh, kita hayati itu kita ingatkan diri kita bahawa setiap detik kehidupan yang kita lalui pada setiap hari merupakan satu peluang untuk mengumpul pahala. Sama so, ada melalui perkataan yang baik amanah dalam pekerjaan uh, hubungan kekeluargaan yang harmoni walaupun niat yang ikhlas kerana Allah okey janganlah kita sisihkan okey janganlah kita sisihkan meremehkan kebaikan yang kecil-kecil ni kan Berada di sisi Allah yang ada satu amalan pun yang sia-sia okey kalau kita berjalan kita nampak ada sampah kita ambil kita buang walaupun benda tu mungkin kita ni seorang pegawai yang berpangkat besar tapi di sisi Allah benda di mata manusia mungkin terasa macam ah, kita ni jawatan besar kita nak ikut sampah. Tapi di sisi Allah, Allah akan anda pakai. Allah tidak pandang kita punya uh, pangkat kita. Tetapi Allah tengok amalan apa yang kita lakukan. Jadi mudah-mudahan apa yang dikongsikan pada hari ini menjadi peringatan buat diri kita semua dan mendorong kita untuk menjadi insan yang lebih baik dalam melakukan ibadah dalam melakukan kerajaan dan kehidupan seharian Akhir kata, mari kita berdoa pada Allah semoga Allah Subhanahu taala segala amanat kita mengampuni dosa-dosa kita dan menjadikan kita hamba-hambanya yang sentiasa istiqamah dalam kebaikan mana yang uh, baik itu datang daripada Allah dan mana yang kurang itu sudah datang daripada diri uh, saya sendiri saya mohon maaf dan saya akhiri uh, perkongsian kita pada hari ini dengan wabillahi taufiq wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh